Sementara itu, di Stadium Sultan Muhammad IV Kota Baru, Kelantan, United FC KUFC benam Kelantan FC 4-1 dalam keadaan hujan lebat. KUFC turun sebagai tuan rumah memperolehi jaringan pertama pada minit ke-21. Pemain import David Silva mudah menolak masuk bola hantaran lintang rakan sepasukan sebelum menambah jaringan kedua menerusi rembatan OJ Potria. Perlawanan bagaimanapun terpaksa dihentikan lebih sejam pada minit ke-37 akibat hujan lebat dan kilat. Apabila perlawanan bersambung, Kelantan FC memperolehi gol pertama selepas dihadiahkan sepakan penalti sebelum rehat yang disempurnakan Ismail Akinade. Babak kedua menyaksikan OJ Potria sekali lagi menjadi wira menghadiahkan gol ketiga buat KUFC pada minit ke-61. Muhammad Syazwan Zainun kemudian menambah derita Kelantan dengan menyudah jaringan keempat pada minit ke-66. Kemenangan itu melonjakkan KUFC ke kedudukan ke-12 dengan 6 mata, manakala Kelantan FC terperosok ke dasar liga dengan 4 mata.